apa nih? Dulu konon naga di Gunung Kinabalu ini ada dia punya mutiara. Jadi itu saja saya dengar, dia bilang ini memang Cina yang pergi ambil itu telur naga di gunung. Jadi kemudian dia naik sana, dia ambil itu. Jadi dia naik di perahu konon, naga konon membubut sama dia. Jadi ada satu kami panggil tuliyuh, dia bilang di sini batu bulat-bulat yang daripada sungai. Jadi ada satu tempat yang dia kasih panas di dalam perahu dia itu. Jadi kemudian yang sudah panas dia begitu itu mulut naga dia umban ini, akhir dia kalah lah. Di mana saja kita berada, sememangnya tidak lari dari mendengar cerita-cerita orang dulu-dulu. Ada cerita yang disampaikan begitu menyeramkan dan ada cerita yang kadang itu tidak logik bila difikirkan. Sesetengah cerita juga ada bertujuan memperkenalkan adat resam sesuatu tempat. Tidak lari juga dengan cerita seseorang yang dianggap pahlawan suatu ketika dahulu. Cerita-cerita yang disampaikan ada dianggap sebagai sebuah cerita legenda masyarakat setempat. Dan ada juga yang menganggap sesuatu cerita itu adalah mitos semata-mata yang dibuat-buat oleh orang dulu-dulu. Pada video kali ini kita akan berkongsi beberapa cerita yang boleh dikira populer di kalangan masyarakat kita di Sabah. Tidak pasti akan kesahihan cerita ini, sama ada ianya benar atau sekadar mitos semata-mata. Cerita Tambuakar. Kisah ini cukup populer di setengah kawasan di Sabah. Ada yang bilang cerita dongeng ini banyak diceritakan oleh masyarakat di pesisir pantai dan sungai Sabah, terutamanya di daerah Sungai Papar sehingga ke daerah Beaufort dan Kuala Penyu. Menurut cerita orang-orang pribumi Sabah, Tambuakar adalah seekor raksasa yang besar, berwarna hitam dan mempunyai leher yang panjang. Ada setengah orang pula menyatakan bentuk Tambuakar seperti seekor ular tedung yang besar apabila ianya dilihat memunculkan diri di tengah sungai. Mengenai Tambuakar ini juga ada dipetik dari kaum dusun di Sabah. Mereka percaya yang Tambuakar ini berasal dari sejenis ikan belut, yaitu dikenali sebagai ikan sinsilok. Mereka juga menganggap Tambuakar ini adalah raja segala hidupan di sungai karena ianya boleh membesar dan membesar sehingga mencapai saiz seekor naga. Cerita Mondu dan Paragasu. Kisah ini mengenai sejenis binatang mirip manusia. Menurut cerita, Mondu memiliki struktur tubuh seperti manusia, tetapi ianya dipenuhi bulu dan mempunyai telinga yang runcing. Menurut cerita, Mondu ini merupakan makhluk penjaga rimba yang bertanggung jawab sebagai penghukum untuk sesiapa saja yang merosakkan hutan dan melanggar pantang larang rimba. Ada yang bilang Mondu tinggal di lubang-lubang dan di gua-gua yang terdapat di hutan. Mondu mempunyai binatang peliharaan yaitu sejenis anjing gergasi yang sangat besar yang dipanggil Paragasu. Berdasarkan cerita Paragasu,
akan mencabut nyawa orang yang sedang tidur, yaitu Paragasu akan menangkap roh-roh orang yang sedang tidur. Ada yang memberi nasihat, sekiranya masuk ke hutan dan bermalam, jika terdengar bunyi anjing melolong atau tanah bergetar seperti gempa, maka itu tandanya kedatangan Mondu dan Paragasu. Maka itu adalah petanda bahwa kedatangan orang tersebut ke dalam hutan tidak disenangi. Cerita pengait. Pada zaman dahulu, tengkorak manusia juga dikaitkan dengan cerita pengait. Panggilan kepada pemburu kepala manusia untuk dijadikan berian kawin ataupun sebagai tanda kepahlawanan. Yang percaya dengan sumber-sumber daripada cerita lisan itu yang diturunkan dari satu generasi ke satu generasi, malah pada zaman moden ini pun ada yang masih percaya dengan cerita pengambilan kepala manusia, kononnya untuk tujuan membayar tebusan kepada penunggu di tempat diadakan pembangunan. Kehadiran pengait masa itu dikaitkan dengan pembinaan jambatan baru. Menurut cerita, kepala manusia digunakan untuk menjamu semangat sungai agar jembatan yang dibina itu akan kukuh dan tidak memakan nyawa di kemudian hari. Diceritakan, pengait kononnya akan menyasarkan mangsa yang terdiri daripada golongan kanak-kanak. Itulah cara disembahkan kepada penunggu sungai dan difahamkan bagi proses yang dilakukan oleh pawang itu akan menjadikan kepala berkenaan santapan bagi membayar ganti rugi kepada penunggu yang mendiami kawasan dibuat pembangunan tersebut. Cerita ini tidak ada bukti menyokong kewujudannya, tapi ada sumber yang mempercayai ianya benar wujud, terutamanya di pedalaman Sabah suatu ketika dahulu. Cerita Gunsoloi. Kisahkan seorang lelaki bernama Gunsoloi yang berasal dari Tamparuli. Ikan cerita, pada masa itu penduduk-penduduk kampung di Tamparuli masih percaya kepada ramalan-ramalan Bobohizan yang menjadi perantaraan kepada Kinorohingan. Ada satu ramalan pada masa itu akan berlaku gerhana matahari dan akan berlaku banjir besar yang menenggelamkan kawasan Tamparuli. Oleh sebab itu, Gunsoloi telah mengambil keputusan untuk membuat sebuah perahu yang cukup besar dengan menggunakan batang pokok. Menurut cerita, Gunsoloi membuat perahunya di atas sebuah bukit, dan sehinggalah pada suatu saat Gunsoloi dibilang telah bercinta lalu berkawin dengan putri Bunian. Sejak itu, Gunsoloi yang taat dengan ibunya tidak lagi pulang ke rumah dan hanya tinggal di atas bukit tersebut. Ibu Gunsoloi berasa sangat kecewa, dan di saat ramalan gerhana matahari itu berlaku, diceritakan gerhana matahari telah melihat kejadian tersebut dan menjadi amat sedih melihat kesedihan ibu Gunsoloi, sehingga kan keluar suatu air dari gerhana matahari itu menitis di kawasan bukit. Apa yang berlaku? Perahu dan semua peralatan Gunsoloi telah bertukar menjadi batu akibat terkena air gerhana itu. Disebabkan kejadian itu, ada yang menyatakan keseluruhan yang ada di kawasan bukit pada masa itu telah bertukar menjadi batu,
Sejak hari itu, Gun Soloi hilang begitu saja. Dan ada cerita yang menceritakan Gun Soloi juga telah menjadi batu. Sehingga ke hari ini dikatakan perahu Gun Soloi yang menjadi batu masih boleh dilihat di kawasan bukit tersebut. Sekian sahaja perkongsian kita pada kali ini. Semoga perkongsian kali ini menarik dan menjadi teman kepada kamu orang dalam keadaan sekarang ini. Apapun, stay safe kamu orang. Duduk rumah ya. Berjumpa lagi kita di video seterusnya nanti. Jangan lupa like, share dan subscribe yo.